sana pedih. Sana pedih. Simpan. Simpan, simpan. Ha. Nampak Nero masuk kan? Masuk kita punya. Kita punya jadi ni masuk satu. Allah. Kita apa saya dalam kita punya store. Kita punya store 2. Kita punya store 2. Ada duri. Sangkut bodoh. Double kill. Ada sani ni lah, hai. Dua CP. Grand kill. Tag. Mana ada tag? Aku dah berdarah belakang. Mana ada? Pas tak? Ya, tapi dah keluar darah. Body aku tak keluar darah apa-apa. Diam lah. Allah. Flat, flat ni, flat ni, flat ni. Tak nampak ke mana? Tak nampak ke mana? Oh, dalam beri, dalam beri, dalam beri. Siapa yang tukar semua ni? Alamak, siapa yang main tadi ni? Asal dia punya ni bertukar? Benda? Dia semua ni. Dia dah main kau yang main. Aku tak tukar dia. Double kill. Aku tak main. Ultra kill. Headshot. Eri. Di mana ni? Spawn. Eri, belakang ni. Kita boleh kena stack dia spawn. Dia ni Eri. Dia boleh stack dia spawn. Excellent. Double kill. Kau tak tukar lagi ke? Kau dah main belum? Headshot. Diri. Fire in the hole.
Excellent. Aduh. Ah, plek kita macam tak guna. Hmm? Victorious.